Mami. Mami. Taklah, at least dengan jogan tak apalah, jangan jog at least. Dia hayal ambil gambar ni. Anaknya Kak Limut ada nampak ah. Ara. Ara. Jaya. Lili-lili lidah pula. Jara. Sara. Panas ni, mana nak panas. Nampak, at least kan tak ada tu. Sayang tak bu? Ayang tak ibu? Ara. Ara, sayang tak ibu?